bersama Cikgu Syikin, hari ini kita akan belajar mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 5, unit 4, bahaya dalam senyap, iaitu tema kita yang kedua, kesihatan dan kebersihan. Kita pergi ke kemahiran yang pertama, iaitu mendengar dan bertutur. 1.2.1, bertutur untuk pertimbangan dan keputusan tentang bahan multimedia secara bertata susila mengikut konteks. Okay. Saya berharap murid-murid telah membaca buku teks muka surat 24. Kemudian kita akan lihat perbualan antara Farisha dan rakan-rakannya. Mari kita lihat perbualan mereka. Salam sejahtera, kawan-kawan. Semalam, saya telah menemani ibu membuat pemeriksaan kesihatan. Ketika di sana, saya menonton tayangan dokumentari tentang imunisasi. Maaf, Farisha, bolehkah kamu jelaskan maksud imunisasi? Okay. Imunisasi ialah satu proses pembentukan imuniti. Proses ini dilakukan menerusi pemberian vaksin bagi pembentukan antibodi. Okey, rakan Farisha tanya lagi Farisha. Mengapakah imunisasi penting kepada semua golongan, Farisha? Bersetujukah kamu dengan pengambilan imunisasi? Okey, kita tengok Farisha jawab apa. Ya, saya bersetuju pengambilan imunisasi kerana ia penting bagi melindungi diri, keluarga dan komuniti daripada jangkitan penyakit yang berbahaya seperti polio, hepatitis B, batuk kering dan sebagainya. Kawan Farisha bertanya lagi, Farisha, bolehkah kamu jelaskan yang manakah pilihan kamu? Sama ada kamu akan mengambil imunisasi di hospital swasta atau kerajaan? Farisha jawab, saya akan mendapat imunisasi di hospital kerajaan kerana di sana imunisasi diberi secara percuma. Okey, kita beralih kepada kemahiran membaca. 2.1.2. Membaca dan merujuk kamus serta media elektronik untuk mencari makna perkataan dan meneliti ejaan yang tepat mengikut susunan perkataan. Okay. Dalam petikan pada muka surat 26, Farisha sedang membaca poster tentang penyakit berbahaya dalam internet. Kakaknya membantu dia mencari makna perkataan yang sukar berkaitan dengan penyakit-penyakit tersebut. Okey, kita tengok di sini ada lebih kurang 12 perkataan yang sukar untuk mereka fahami. Okey, cikgu telah sediakan beberapa perkataan ya berserta dengan maksud. Okey, kita tengok di sini. Cikgu menggunakan dua media untuk mencari makna, iaitu yang pertama, cikgu menggunakan media elektronik iaitu prpm.dbp.gov.my. Okay, ini media elektronik. Kemudian cikgu menggunakan satu lagi media iaitu Kamus Dewan edisi yang kedua. Okey. Kita beralih ke kemahiran yang seterusnya. 3.2.3. Mencatat maklumat berdasarkan bahan yang dibaca, dilihat dan didengar. Okey. Buku teks awak muka surat 27. Awasi si comel. Okey, petikan ini menceritakan tentang penyakit yang dibawa oleh kucing. Okey. Kita diminta untuk mencatat maklumat dalam bentuk peta pokok. Okay.
Okey, kita akan cari punca penyakit, tanda-tanda jangkitan dan cara pencegahan. Okey, kita tengok punca penyakit. Pertama, penyakit bawaan kucing. Bakteria pada kuku, bulu dan najis kucing. Okay, tanda-tanda jangkitannya. Okey, kita akan rasa mual dan muntah, demam, sukar bernafas. Cara pencegahan. Elak beri kucing daging mentah. Basuh tangan dengan betulnya selepas memegang kucing. Sediakan tempat khas kucing di rumah. Bawa kucing untuk pemeriksaan doktor. Bulu kucing dipotong potongan singa. Okey, maklumat-maklumat yang cikgu telah susunkan ini terdapat dalam petikan. Okey, kita beralih ke kemahiran seterusnya, iaitu kemahiran seni bahasa 4.3.1, mengubah suai puisi dengan bahasa yang indah dan santun secara separah, berpandukan dan mempersembahkan secara kreatif. Okey, ini ialah rangkap seloka. Kalau murid-murid nak dengar bagaimana seloka diperdengarkan, dinyanyikan, dilagukan, okey, di buku tes awak muka surat 28 ada QR code di situ. Awak boleh imbas dan dengar bagaimana seloka diperdengarkan pada orang ramai. Okey, tengok rangkap yang pertama. Dia telah beri kita satu contoh. Okey, seterusnya, rangkap yang kedua, kita perlu ubah gadget di tangan ke phone ke pilot. Okey, rangkap yang ketiga, permainan kita ubahkan kepada lagu. Pandangan mata kita ubah ke pendengaran telinga. Seterusnya, perenggan yang rangkap yang keempat, kabur tukarkan kepada pekak. Seri tiada bercahaya tukarkan kepada ceria terasa sepi. Dan mata kita ubahkan kepada telinga. Okey, seterusnya, rangkap yang terakhir, mata kita ubahkan kepada telinga sebab kita nak buat tentang hargai telingamu. Okey, kemudian lihat kehijauan, kita ubah kepada dengar bunyian sebab telinga kita gunakan untuk mendengar. Jaga pemakanan kita, pemakanan saya ubah kepada jaga tubuh badan kita. Okey, kita beralih kepada kemahiran yang terakhir, iaitu kemahiran tata bahasa 5.1.2, memahami dan menggunakan kata kerja transitif dan kata kerja tak transitif mengikut konteks. Okey, kata yang digunakan untuk menyatakan sesuatu perbuatan. Kata kerja berfungsi sebagai predikat dalam sesebaris ayat. Okey, apa tata bahasa kita? Tata bahasa kita ialah kata kerja. Kata kerja terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah kata kerja aktif transitif, di mana kata kerja aktif transitif digunakan untuk menerangkan perbuatan kata kerja yang dilakukan dan mestilah disertai objek, iaitu frasa nama selepasnya. Contoh, Ali menendang bola. Menendang ialah kata kerja, bola ialah objek. Yang kedua, kata kerja aktif tak transitif. Kata kerja aktif tak transitif digunakan untuk menerangkan perbuatan, iaitu kata kerja yang dilakukan dan tidak perlu disertai objek atau penyambut selepasnya. Contohnya, Ali berlari. Berlari ialah kata kerja, tapi tidak diikuti oleh objek. Nah, itu sahaja untuk hari ini. Semoga bermanfaat.